7 kanak-kanak maut akibat sindrom keradangan pelbagai sistem MIS-C yang merupakan penyakit serius jangkitan COVID-19. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah memaklumkan kajian MIS-C Malaysia Study Group mendapati 174 kes dikenal pasti di Malaysia dengan 57% daripadanya membabitkan kanak-kanak berusia 5 hingga 11 tahun. Beliau berkata demikian dalam catatan di Facebook. Katanya MIS-C adalah komplikasi serius COVID-19 iaitu keradangan pada pelbagai organ seperti jantung, paru-paru, pembuluh darah serta buah pinggang. Walaupun jarang berlaku, namun MIS-C ini boleh membawa bahaya dan maut. Sejumlah besar dari kanak-kanak terbabit memerlukan rawatan di unit rawatan rapi pediatrik PICU. Sehubungan itu, beliau menasihati ibu bapa membawa anak mereka yang berusia 5 hingga 11 tahun untuk mendapatkan vaksin dengan segera.